Pindah kat sini sebab sesuai dengan religion dia orang. Sebab apa? Bukan, pagan. Ini sekarang berada di Pasabag Valley. Pasabag Valley. Oranyeri. Tu maksudnya archaeological site kot. Pasabag Valley like that lah, masuk Asian ferry. Seronok juga kan kalau duduk sini kan, pergi kepada Pattah. Best. So tempat ni semua macam family punya area. Kat sini macam abang dia, kat situ kakak dia. So bila dia orang dah besar, tu jadi macam makcik tinggal. Sini pakcik tinggal. Menarik tak? Lepas tu dia buat bisnes Airbnb. Nanti saya balik rumah mak senang je. Nak balik raya pun senang. That's quick. Dan yang bawah tu murus. No, dia tengah turun. It's me, right? Okay ya, Azri, jangan lupa pemakanan yang sihat adalah bagus. And just again, behind of you, you will see the mushrooms on the ground. And over there, and on the left, burning dervishes. You know burning dervishes? You know, religious men. Yang berpusing tu lah. Orang berpusing. You call them burning dervishes. And you can see the head down with the skirt. Satu lagi stop dalam Red Tour, Seramik dekat Avanos. Yalah, kalau ada peluang kita buatlah seramik tu, tapi macam malas je. Kita dah berhimpun dekat tempat seramik, tapi Pattah rasa dia akan convert kita semua kepada agama lain. Tengok tempat ni. Hello everyone, how are you today? Datang dah Tok Sami dia. Okay, kalau dia kena tengok Tok Sami dia. Kısaca biraz bilgi vereceğim. Art was started by Thai people in 2000 BC in the Kanan. Kanan. Who wants to try? Denemek ister misiniz? Tamam, hemen size bir... Sedap, sedap. Tak, apple tea. Apple tea. Kita saja je ambil tour bahasa asing. Kita faham. Maddeyle kaplıyoruz. İkinci fırınlamayı yapıyoruz ve sonrasında bu cam süzeyi elde ediyoruz. Jangan langgak lah. Ni kalau terlanggak satu ni jatuh semua. Bu bölgede şaraplık üzüm de çok fazla çıktığı için bunları şarabı bu gördüğünüz şaraplıkların içerisine koydular. Daha sonrasında yüksek tepelere yerleştirdiler bunları. Ne zaman güneş ışığı bu circle'ın içerisinden, bu dairenin içerisinden geçerse o zaman da bu şarabı
kutsandığına inanırlar. Ve daha sonrasında krallarına ya da saygın insanlara saygı için bu şekilde sundular içindeki şarabı. Bugün içerisi sırlı olduğu için her türlü içecekte kullanabiliyoruz. Wine in this jug and they are put on the high climb. When sunshine pass this circle, they believe that this wine is blessed. Seramik sini. Ni betul kau pegang ampit betul. Untuk respect kat aku sikit ni, kat respect. Dah. Letak balik. Kita tak ada duit nak bayar ni semua. Oops, kita ada. Banyak piece yang menarik, tapi Pattah suka yang ni. Sekarang kita berada di Goreme Open Air Museum. It's one of the stop untuk red tour. Dia open air lah, dan dia museum. Batu lagi. Batu. Egypt, because Herod at the time of ruler want to kill all babies at the age of the under the age of the, that's why they're going to the Egypt. Mısır'a kaçış çünkü dönemin lideri Herodes herkesi öldürmek istiyor 2 yaş ve altındaki. Lepas berjalan dekat Goreme Open Air Museum, kita jalan lagi tengok surrounding landscape semualah. Weh, bukan dah lalu ke batu ni? Tak tahu lah, semua batu nampak sama dah sekarang. Pattah dah fed up. Rasanya dah overdose dengan batu lah. Tengok pedih-pedih Pattah, dah duduk langsung, malas nak layan. Dia tahu nak berteduh je. Hi pet. Bangun pun. Bangun dia tu. Bangun pun. Salah apa? Salah bunyi. Summer. Pattah di puncak dunia? Tak. Semalam yang Pattah buat laporan dekat Uchisar tu, dari atas sana. So ni Uchisar. Yang ni Pattah. Nak balik lah. Panas. Situasi Lighting. Oh, okey, dah charge dah. Last day dekat Cappadocia. Golden hours. Sunset terakhir di Kapadokya. Kita mungkin takkan boleh datang sini lagi, so kita tengok from a high viewpoint. Just from our hotel. Oh, Which is tempat yang kita hilang drone pagi tadi. Yang kita orang baru fly balik. Tajam bila kena dekat bibir yang tak suka air. Ui, careful. Bodoh ke? Pengalaman Pattah di Kapadokya memang tak dapat dilupakan. Ia merupakan satu scenery yang sangat cantik dan apabila waktu malam, meskipun kedai banyak tutup, tetapi ada juga yang buka, especially dekat dengan hotel Pattah. Malaysia. Welcome, beautiful. What's all this?
For lights? Yes. Ah. My hands. Saya belum transition. That colour. Di malam terakhir ni kami pilih untuk makan di hotel sahaja sebab hotel kami ada restoran. Appetizer, soup. Hotel ni more like a family business. Even makanan, restoran, bilik semua diorang buat as a family. And yang bestnya, makanan dia memang di top Bulu lembut macam kapet lah. Mak kucing. Kena cesur. Kena cesur tak? Nama awak apa? Suhan? Nama awak Fusun? Bukan kamu, bukan kamu. Saya cakap makanan. Bukan kamu. Okay, Fusun duduk balik. Fusun duduk balik. Fusun duduk balik. Kenapa kau panggil dia Fusun? Fusun.